Imagine kena langgar. Ini si kesan tayar kan? Ha, tu kesan tayar. Ha, kesan tayar. Ha. Bila tercabut. Assalamualaikum, hello YouTube. Bersama dengan saya, Rider Helmet Pin. Oh, boleh. struggle guys. Okay guys, so sekarang Pin dah berada di hadapan IG Racing. So korang nampak tak dekat atas tu ada sesuatu yang baru. Ada helmet guys, tergantung besar gedabak. Ya Allah, kepala siapalah yang besar muat pakai helmet tu. So hari ni Pink datang IG Racing sebab kan Pink nak bawa Pink punya helmet sebelum Pink pulangkan dekat Kak Prik. Jadi Pink nak pergi tengok helmet baru untuk helmet racing. Nak beli baru terus. Sebab helmet ni mana boleh pakai dah. Lepas ni hantar dekat Kak Prik, lepas tu NHK Indonesia akan ambil balik. So Pink beli baru lah. Rasanya nak beli yang sama punya, sama model je. So jom lah kita masuk tengok apa ada kat dalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hai. Yes, okay. Wow, banyaknya barang dalam kedai. Kak, macam mana crash air tu? Tengok macam teruk. Itulah. Okay je. Dah boleh race ni? Dah boleh race ni? Dah boleh race ni? Helmet kan dah pecah. So, pecah macam mana tu? Itulah. Cuba pack tolong ambilkan. Alright. Okay. So, hari tu Ika punya helmet ni pecah. Jadi Ika ingat kan? Jatuh dah. Habis pun dia keluar. So, helmetnya cerita dia dah jadi macam tu lah. Diorang kata memang helmet kalau dah crash memang tak boleh pakai balik kan? Memang tak boleh pakai balik. So, Ika fikir safety features dia dah ni lah. Dah affected. So, Ika fikir hari ni Ika datang nak tengok helmet baru. Nak beli helmet baru untuk racing. Tak sabar sangat tu Ika nak racing tu. Tak sabar dah. Macam helmet racing macam mana? Kalau boleh nak yang sama macam ni lah sebab macam ni lah. Dah rasa puas hati lah dengan helmet yang ni kan. Walaupun dah hentam ni, kepala tapi still okay. Hentam kepala macam mana? Masa Ika jatuh tu, diorang memang langgar Ika punya kepala. Langgar? Yes. Memang langgar Ika punya kepala. So ni lah jadi. So, cuba komen sikit pasal helmet. Helmet. Wah, kita boleh tengok lah Cik Ika kita masih hidup, bernyawa. Maknanya helmet ni memang elok lah. Imagine kena langgar. Ini mesti kesan tayar kan? Itu kesan tayar. Kesan tayar. Bila tercabut. Lepas yang dekat dalam tu pun cuba tengok yang tu. Kemek tau dia punya tu. Mana ya? Tu. ABS foam dia? ABS foam lah. Foam dia lah. Foam dia. Yelah. Tapi sikit lah. Memang kamera mungkin tak nampak kot kat sini. Cuba Abang Pat komen sikit pasal helmet. Komen lah? Overall memang helmet ni memang dah tak boleh pakai lah. Sebab kalau kita pegang kat sini pun kita boleh rasa dia punya tu macam dah foam tu macam dah boleh bergerak-gerak lah. Mungkin sebab Ika punya impact crash tu agak kuat. Overall muka Ika semua okey masa crash tu? Muka okey, cuma Ika punya mata kiri je lah, anak mata tu koyak. Okay, sebab impact situ kuat lah. Tengok ke sini kan. Sini memang kuat sikit, kuat lah impact sebab boleh nampak fiber dalam dalam. Dekat yang ni pun sebelah kepala sebelah kiri ke dia apa? Bengkak. Memang nak GPR tag juga ah. Kalau boleh Ika memang nak GPR tag yang sama juga. Sebab dah tahu dia selamat, dia menyelamatkan kepala. Memang selamat dia. Sebab benda yang penting FIM approve. Sebab tu kepala Ika selamat. Kalau pakai helmet lain tak tahulah kalau tak ada FIM punya approve kan. Ni Ika nak kena hantar balik kat Kak Prik ni. Diorang memang SOP. So sekarang ni biarlah helmet yang lama ni berlalu, kita cari dulu helmet. Cari helmet baru. Eh? Helmet baru. Jom. Helmet baru. Jom. Kalau jika tak tinggal yang ni je Ika. Hello. 1, 2, 3, 4. Ini bukan ni lah. Ni Karel Abraham. Alah, macam tak menarik je design yang ni. Ini je lah yang tinggal. Tapi nanti minggu depan akan sampai design yang baru. Macam helmet open face Ika dulu. Yang Ika beli dulu tu. Yang mana eh? Ikut saya. Open face. Okey, open face. Ingat tak Ika pernah beli yang ni? Ya. Sampai yang full face punya lah. Dah datang yang full face punya? Akan datang sampai yang full face punya lah. Okey lah. Kalau macam ni, Ika tunggu yang ni je lah. Kan? Dah pimping. Tu lah yang ni. Lagipun yang ni Ika pakai. Ika memang suka design yang ni. Cantik. So, Ika ada open face satu.
Full face satu. Okey. So tapi yang tu pun memang spec racing je lah kan? Spec racing je. Okeylah. So you kena tunggu yang ni sampai lah. Alright. Pat, ni apa benda ni? Yang ni? Banner ni. Banner ni adalah banner yang kita buat RG Team Exclusive Membership. Iaitu inisiatif yang RG buat lah. Antara benefit yang kita ada adalah join member kita lah. Boleh dapat member prize. Member prize kalau tengok kat sini. Retail prize yang kalau putih. Yang merah ni member prize. Oh, ni yang Ika pernah tanya Pat hari tu kan? Masa dekat off tu kan? Masa Pat kena susu-susu kan? Masa tu lah. Terusnya pula, birthday mum voucher. Birthday mum voucher ni, budi Ika bulan 8 kan? Dah lepas. Kira Ika join, tahun depan baru kita bagi voucher tu. Dia sama ada kita bagi cash voucher ataupun kita bagi discount lah. In that month of your birthday period. Okay, nice. Okay, selepas itu kita ada member day. Member day ni kita buat makan-makan ke apa-apa. Kita kumpul semua member, macam datang RG Racing. Yes, kita datang RG Racing. Dan kita akan juga buat sale. Untuk member-member sahaja. Okay, next we go to member merchant. Alright, okay. Member merchant, okay. Kepada sesiapa yang join membership program, kita akan receive dua barang iaitu baju dan juga kad baju. Baju kita tunjuk. Baju dia macam ni lah. Uish, cantik kan? Baju lengan panjang Nice. Free. Okay. Dan juga membership card. Yang berupa macam ni lah. Wow, okay, nice. Alamak, tangan kiri pink tak boleh nak pegang. Kalau tak pink dah nak rasa. Dapat. Saya pegangkan, Ini depan macam ni, belakang macam ni. Okay, orang akan dapat dalam bentuk surat macam ni lah. Nice. Nampak official gitu. Memang nice. Itulah member merchant yang akan dapat baju dan juga membership card. Okay, next kita pergi RG Event Com. Nanti RG Racing ada buat Kita akan buat event lah. So, RG Event atau Combo ni mungkin kita akan buat rider meet and greet lah mungkin. Atau pasti kita ajak RHP. Boleh. Okay, so mungkin kita akan convoy sekali. Macam tu lah. Kita akan panggil semua member-member sahaja. Okay. Yang boleh join. The next we go is RG Racing Club Project. So, okay, macam as you all know, kita ada Harimau SE 1.0 which is our first project. Dengan SE yang Harimau SE 2.0 which is the Tiger Strikes Back, itu second project kita orang. Okay, ini adalah RG Racing Club Project. Okay, for now, RG Racing Club Project yang Harimau 2.0 ni kita still open untuk orang ramai. Akan datang, for example lah, Harimau 3.0 hanya member saja yang boleh pre-order. So meaning kita buat khas untuk member sahaja. Kelebihan dekat member lah. Nice. Pre-order harga sekian hanya untuk member. Untuk 3.0 lah. 2.0 still kita open lagi lah. Untuk orang umum. Untuk orang umum. Okay, last but not least, and point collection. So every RM1 you spend at RG Racing kan, korang akan dapat 1 point. Banyak. RM1 1 point. Okay, nice. Ping nak beli helmet apa tadi? Cik kan? 1,699. 1,699. Okay, tu banyak. 1,699. Okay, so nak register apa ringgit? Register membership fee hanya RM60 saja. RM60. Dengan RM60 tu, don't worry, lifetime. Okay, so maknanya RM60 dapat t-shirt. Dapat t-shirt. T-shirt tu pun harga 79 tak salah. Wow, okay. So sangat-sangat berbaloi lah dengan. Okey. Siap dah. Kita nak pergi. Bagi balik dekat Abang Pat. Okey, Abang Pat. Dah siap dah. Okey. Ya. Isilah. Okey. Ika dah tahu tak yang kita orang ada buat giveaway untuk helmet NHK Harimau SE 1.0. Korang boleh tengoklah dekat Instagram kita orang. Kita orang dah buat giveaway untuk helmet. Harimau ini So macam mana nombor siri 44. Korang first kena follow IG kita orang. IG Racing Club. Kat sini semua ada dah tulis lah. Korang kena snap gambar yang menunjukkan anda seorang rider berserta dengan unsur-unsur seperti bendera Malaysia. Kira unsur Malaysia lah. Bendera ke, bangunan bersejarah ke, bunga raya dan sebagainya. Kalau duduk Sabah nak tangkap gambar dengan Kota Kinabalu pun boleh. Boleh bakal kau. Gunung Kinabalu. Gunung Kinabalu. Gunung.
So bila kontes ni akan berakhir? Kontes akan berakhir 16 hari bulan. Alamak, 16 besok lah. Sempat. 16 okay. Tu kira last lah. Kita orang akan check. Kita orang akan check dalam 17 hari bulan. Oh, okey. So pengumuman dia pengumuman bila? 18. Pengumuman 18, tarikh tutup 16. So kalau korang nak menang helmet, Cepat-cepat join kontes. Tengok sikit helmet tu. Ni yang mana? Helmet oh, dia. Ni yang first edition punya kan? First edition punya. Macam yang pink order itu yang 2.0 punya. Ya. Yang first punya. Okay, so apa lagi guys? Helmet free guys. Cepat-cepat. Ya, ni dah register. RM60. Sekejap kan, kau pusing-pusing dulu. Tak apa, saya key in dulu semua detail sikap tu nanti ni. Okay, alright. So... okay, kita pusing-pusing jap. Sebabnya Pink kalau datang kat sini memang tak sah balik tangan kosong. Mesti ada benda yang Pink akan shopping dan bawa balik. Korang tengok layout kedai pun dah baru. Memang sangat-sangat berselera. Kita nak shopping pun puas hati lah sebab dah banyak benda. Ya, ada baju hujan kat sini. Lepas tu dah cantik lah layout. Tengok ada TV dah sekarang. Oh okay, ada satu part kegemaran Pink ni. Sama-sama, Pink nak tunjuk korang. Tada! Dia ada kopi koda, wai. Abang Pat, ni free ke? Okay, tak apa. Kejap lagi. Kau nak tengok yang mark off tu sebenarnya? Kau ingat nak cari, nak tambah lagi kot. Sebab kalau korang perasan dalam video Pink sebelum ni, Pink memang pakai speed polish ni. So, kau ingat nak tambah lagi kot speed polish ni lagi 2 botol. Boleh. Tangan sebelah kiri tak function tu. Sampai tolong ke? Boleh. Dua. Ni memang senang lah. Kalau senang Pink. Senang maksudnya macam hari tu kan. Ika bawa pergi tempat racing. Time tu juga Ika nak berkilat dengan motor. Time tu juga jadi. So ni sekarang. Barang jadi je ni. Barang jadi, barang baik guys. So kalau ni boring-boring kat rumah boleh lah. Lap-lap motor. Boleh-boleh motor. Okay. So rasanya tu je kot. Jom kira. Hasil kira guys. Dua. So ni kira dia Ika dah dapat membership price lah kan? Ika terus boleh dapat membership price lah. Alright. Nice. Okay, ini membership surat. Surat. Kad ada dalam ni lah. Alright. Surat cinta. Saya letak dalam ni lah. Tadi Pat ada call boss. Cakap kepada sesiapa fans Rider Helmet Pink yang ingin join membership program kita orang. Okay. Korang boleh send dekat kita orang dekat Facebook, dekat Instagram ataupun dekat nombor admin kita orang. Okay. Nak join membership program under Rider Helmet Pink. Korang tag, korang boleh bagi je kod Rider Helmet Pink. Nanti kita orang akan bagi harga special. Oh, okey. RM50 sahaja. Untuk Rider Helmet Pink punya fans. Okey, fans. So, maknanya ada promo code special kalau korang nak nak register membership under Rider Helmet Pink. Yes. So, dapat diskaun RM10 ah. Kalau biasa punya member price RM60. Ni kali ni untuk fans. Fans Rider Helmet Pink RM50 saja. Okay, alright. So kalau korang nak, korang boleh cepat-cepat PM admin lah. Okay lah kot. Okay lah. Tapi Abang Pat jangan lupa lah Ika punya helmet. Helmet jangan risau. GPR tag. Nanti dah sampai, saya akan call. Alright, okay. Ni nak saya angkat lah. Boleh. Thank you Abang Pat memang. Dah join member, kena sign tau. Kena sign helmet. Ni lah helmet yang sign. Duduk sign tu. Ya. Okay. So, kalau korang dah register member, katanya kena sign. Memang kena sign eh. Okay. Kejap, kita kita kat sini. Elok sikit, Pink nak sign ni. Yang dulu lah. Sorry lah, sign paling panjang kat sini. Tak apa. Okay. You tulis Jawi. Rider Helmet Pink. Sebenarnya Abang Pat, tadi Ika terlupa bayar. Okay. So Ika nak bayar dulu dekat Abang Pat. Jadi Pink rasa sampai di sini saja video kali ni. Korang jangan lupa share, subscribe, like and comment Rider Helmet Pink. Sampai berjumpa lagi di lain video. Bye. Jom bayar. Bye.
Yamaya. Mana-mana nak belah daripada kedai Yamaya kan? Apa?